Hello, hai, saya Nabila dan anda sedang menonton Awak Kat Mana? Saya Kat Mana? Saya berada di ibu negara Eropah yang merupakan pusat fashion, kereta laju dan bangunan-bangunan lama. Dan korang pun tahu kan, Nabi memang suka makan makanan dekat sini. Sedap sangat. Cappuccino, gelato yang enak. Inilah dia, Milano. Lo ti amo. Dan seperti biasa, ada pasangan selebriti kita pada kali ini. Siapakah mereka? Yang seorang tu rambut dia kepuk-kepuk-kepuk. Yang seorang lelaki, rambut dia macam besar. Tengah tunggulah ni. Ah, tu pun orang. Hello Anzalna. Atu. Eh, Nabila, gadisku. Serima lagi. Bagan. Selamat datang ke Milan. Selamat datang. Welcome. Okey, apa perasaan korang masa korang dapat tahu yang korang datang Milan? I feel very excited. Sebab? I can't wait to go shopping. Kita datang sini nak selesaikan misi. Oh, ya. Misi, okey. Dia datang-datang menjerit, Milan. Jadi, korang dah bersedia belum? Korang tak tanya tak apa yang korang nak kena buat sebenarnya? Dia kata shopping. Okey, shopping. Selain daripada shopping? Selain daripada shopping, mungkin lari-lari, mungkin makan. Mungkin? Mungkin jumpa orang, salam, hai. Okay, nak cari jodoh kat sini? Nak cari jodoh? Okey, tak apa. Nanti saya tolong carikan, ya? Boleh. Yes. Dah bersedia? Sila bagi saya barang-barang peribadi anda. Telefon, wallet, peta. Oh. Lemak. Jangan risau, saya akan pulangkan balik. Kamera. Kalau kurang-kurang pun, saya guna duit dalam envelope tu pergi shopping je. Beli Chanel. Okey. Ada lagi tak peta? Ada. Kasut Azalna. Saya bagi korang hadiah. Apa dia? Iaitu butang kecemasan. Okey, korang boleh tekan butang ni kalau perlukan bantuan daripada saya. Saya akan sedia membantu korang. Mestilah nak tolong kawan-kawan kan? Nak clue ke atau nak internet. Tapi kena bayar. Dengan itu, saya bagi tugasan ini kepada anda. Peraturannya ialah korang ada masa 5 jam untuk selesaikan tugas. Kad kredit bernilai RM10,000. Tapi berapa banyak yang korang guna dalam kad kredit ni, baki dia akan dibawa pulang ke Malaysia. Maknanya baki dia korang punyalah. Dalam ni adalah tugasan anda. Bila Abil baca, so bermulalah waktu tu korang kena selesaikan tugas tu. Okey. Are you ready? Saya nak mengayu dulu boleh. Boleh. Awak kat mana? Awak kat mana? Masa bermula daripada sekarang. Akan menggeletik hujung lidah apabila ia sejuk. Diperam di dalam gua dengan batang logam yang dimasukkan dan dikeluarkan dari semasa ke semasa untuk membenarkan spora kulat berkembang menjadi urat. Tuju ke tempat asal usulnya dan cari Cristiano yang sedang menghasilkannya berbentuk sejuk, berkrim dan sedikit manis. Bawakan kepada saya dengan pantas sebelum ia cair sebab saya nak makan dan menikmatinya dengan menggunakan sudu. Dan ini tugasan anda. Jumpa balik dekat sini dan bawa barang tersebut. Okey, guys. Good luck! Bye-bye! Selepas mengetahui siapa pasangan mereka dan nama destinasi yang dituju, mereka diberi RM10,000 untuk menyelesaikan satu tugasan dalam tempoh 5 jam. Apa benda yang boleh cari? Gelato. Bawakan kepada saya dengan pantas boleh cair. Saya akan menikmati. Sasat dengan mana sudu. Okey, mana dia tak nak aiskrim dengan kona? Dia tak nak. Tak nak. Mungkin dia nak basket. Dalam basket. Mungkin... Yes, aiskrim. Ya, apa ni? Diperam dalam gua dengan batang logam yang dimasukkan dan dikeluar. Kita nak kena beli. Okay, kita tanyalah orang. Kita cari kedai aiskrim lah. Kedai aiskrim, kita pergi belah kanan. Belah kanan. Sekarang ni saya lantik awak sebagai kapten. Abi kalau menang, aku seorang RM10,000. Yalah. Kat Itali, and in Itali memang popular dengan gelato. Gelato. Apa gelato? Betul ke sebut? Gelato.
Nak cakap tadi kata aku cakap bahasa Itali. Aduh. Hello, uncle. Hello, auntie. Hello, you can. Excuse me. Parli inglese? Okay. Sorry. Okay, I love you. Apa tadi aku cakap? Is parli. Betul yang aku cakap. Sementara tunggu merah, saya mari dulu. Yo. Pergi ibu, yo. Saya tanya kat mana kedai jual aiskrim. Huh? So, pergi straight je. Tapi 2 minit jalan lah. Rasa macam nak kena tukar kasut sekarang je. Okey. Sekarang saya akan tunjukkan yang saya ini gentleman. Saya bawa kasut dia. Tadi dia nampak tinggi. Nampak? Mana kasut dia? Romantik tak? geram je aku. Do you know where gelato? Gelato? No, it's not gelato. Gelato? Yes. Pasticceria. Yes. Pasticceria. Tadi orang tu cakap sana, orang tu cakap sana. Kamu tak banyak kerja di sini. I see the flower. 19 minit, 20 minit. Apa lagu dia? It's a beautiful night. Oh, we come to do. Oh, baby, dapat 10K, we'll marry you. Gila, so, But I prefer inside the big box. Questo gelato che c'ho qui, solo gelato confezionato, industriale, gelato industriale. Artigianale non ce l'ho. Posso farti la granita se vuoi, con lo sciroppo, no, no problem. No. Don Daisy. Gelato artigianale? Sì. Artigianale in corso Garibaldi. Se ti dico paghi straight, ma tu vedi che chiri. No. I'm begging you, where is gelato? Gelato? Yes, ice cream. Yeah. With the spoon. Yeah. Mami. Mami. Hello, uncle. Is there a gelato shop around here? Yeah. It's Anya, ni lah dia. Ni kedai ice cream ni. Apa lagi? Bayar beli. Makan beli. We're trying to find an ice cream. Yeah. And the place called Cristiano. Kena beritahu dia. Kenapa saya bersantai sini? Sebab Captain tengah buat kerja. Jadi assistant tidak boleh kacau. Kalau assistant kacau, nanti dia bingung. Jadi biarkan. Mungkin ini gelato. Do you think you can walk with me? Because we'll be in the show. In TV, in Malaysia. In Malaysia. And then we can show you. In Malaysia. Yes. Malaysia is a nice place. He's a comedian. Know, he's a comedian from Malaysia. Yeah. He's very popular in Malaysia. Yeah, I am a singer too. Wow. Sing. And a beautiful night always become to do. Oh, baby. Right. If I win, I will marry you. So you if we found a place, I'll get you an ice cream, okay? It's okay. I'm a strong man. This girl is actor, the good actor in Malaysia. He can crying on the spot. Stop crying. I start crying. So the girl is saying that Cristiano is the founder of the brand, but is not the owner of this shop. Angkat basikal dari jauh-jauh, datang daripada jauh, pop, benda tu tak ada. Ha ha ha. Itulah, lain kali jangan percaya sangat bila orang Itali tunjukkan arah. Sakit pinggang aku. Okey, dia cakap sekarang ni kedai ni yang tukang buat aiskrim kena nama Cristiano. Jadi kita kena cari orang yang buat aiskrim nama Cristiano. Oh. Maknanya, I rasa kita kena beli clue lah.
ikut captain, assistant ikut captain. No. Eh, tak jadi. Nah, tak. Jadi macam mana? Captain. Nabila ke mana? Nabila. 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 Korang, sinilah. Nabila. Ya, saya. Kaki sakit tak? Dah tukar kasut. Melecek dah ni. Aduh, stres. Okey, korang nak apa sebenarnya? Kita nak tahu clue. Sekarang kita dah tahu. Dia mungkin jelato yang Nabila tengah makan sekarang. Okay. Tapi sekarang kita tak tahu jelato tu nak beli kat mana. Korang nak clue berapa banyak? Nak 1,000, 5,000 ataupun 3,000. 1,000. Kita kalau kita beli 1,000, kita tak dapat apa-apa. Alah, 5,000 je lah. Alamak. Kita guna 1,000 dulu. Okey, Captain. Are you sure? Come on, guys. Tak nak 1,000. Siapa kita ambil lebih. Nanti kita menang apa. Tak apalah kalau sekiranya itu 1,000 tak dapat, kita beli 3,000. Macam tu. Okey, Captain. Terpulang dengan Captain. Betul. Potong gaji dia. Betul. Betul ke tak? Okey, saya keluarkan 1,000. Warga Itali amat menggemarinya di dalam pasta, di dalam nasi maupun di atas pizza. Oh my god! Dah dua kali aku buat tadi first time. Second. Sampai ujung-ujung tercari-cari mana? Masa ada semua. First time tadi. Yeay! Kita lagi jadi tak apa dia captain. Okey. Ada tahu ya? Okey, apa aku tanya orang Itali ni? Okey, bye. Thank good you. Luck. Okay, good luck. Kenapalah aku dapat captain je ni. Excuse me. Cristiano Fiorenti. Cristiano. Has a restaurant. Are you sure about the name? Yeah, it says go to this place called Cristiano. Is it a restaurant? I'm not because sure. Because you mentioned pasta, so I guess it was a restaurant. Yeah, I think it's a restaurant. I've never heard about this Cristiano here. I'm sorry about it. Look at that cheese. Sekarang kita ni dah keliru. Sebab dia bagi clue kita ni buat keliru. Tak apa, sekarang ni dia kata bawakan kepada saya dengan pantas sebelum cair. Itu takkanlah pasta cair. Diperam di dalam gua dengan batang logam yang dimasukkan dan dikeluarkan dari semasa ke semasa. Orang tak nak sizzling. Oh my god, Cristiano, Cristiano. But the mozzarella, is it a brand on the cheese? It's a traditional thing to say. I don't think so, because I'm just trying to understand what it means here. Then... Charlie. Oh, it's... Sorry, it's K-E. B-A. B-A. D-A. Saya. B-A-N. B-A-S. Sebelum S-E-B-E. L-U-M. L-U-M. S-E-Y-S. Saya. Akan. This thing is a kind of cheese. It's called buffalo. Go, go, go! You have to pay, yes. No. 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 Why? I want this. You can do by yourself, but If you get it, you're not pretty like this guy. It's delicious. What's the cheese called? Gorgon. Zola. Zola. Terdapat 350 jenis keju di Milan. Betul ke korang dah dapat teka yang betul? Nyanyi lagu, Fermentado in Grottendon. Con una beceta di mentolo inserito. E iromoso Singapore. Singapore. Confident. Confident. Tak menangkanlah.
biar kita duit tak ada jadi menang. Betul kan ni? Tekan. Eh kejap. Jangan dulu. Betul kan ni? Tekan. Eh kejap. Jangan dulu. Tak panggil lah. Bye, Nabila Huda. Nabila Huda. Yeah. Yeah. Di mana-mana saja ada. Ya, saya akan berada di mana-mana saja. So, boleh saya tahu apa yang awak perlu? Apa benda tu? Ini adalah sajak. Sajak tu. Fermentato in grotto con una. Grotto con una. Bacetto di metallo, tupuk-tupuk tai unta. Sekarang ni macam mana? Nak perlukan apa? Clue ke internet daripada saya? Captain. Aku duduk dulu, jangan tanya aku. Mana satu? RM5,000? RM5,000 lah. RM5,000? Tak nak jatuh dengan maruh. RM5,000? Nak balik dengan bermaruh. Nak balik dengan maruh walaupun tak ada duit. Duit ada dalam kamera. Tapi jangan balik tanpa menang. Ya, menang. Okey, kalau RM5,000 saya bayarlah. Saya bayar pula. Saya bayar. Saya bayar. Fermentato te tupuk. Di Gorgonzola terdapat... Ini dah 3 kali. Yang ini dia dah buat 3 kali. Dari 2 kali. This is like 3 times already. Oh my God. Di Gorgonzola. Gorgonzola ni lah tadi. Okey. Dengar tak habis lagi ni. Tempat Cristiano mempunyai 14 huruf. Nama jalannya mempunyai nama yang sama dengan negara kita berada sekarang. Dapatkan makanan keistimewaannya untuk saya. Hai, kurang. The street is the same name like is the same name like where we are right now. And I need to get the food from there. You have to take the metro, the green line, and go in Gorgonzola. Cristiano. You have to ask for Cristiano. I don't know. Buka kasut. Sebab kita nak rasa lantai dekat Italy. Sebab dia rasa. Hey, give me your shoes. You wear mine. Huh? I want to wear yours. Nak pakai ni ke? Korang cek dekat internet, tak ada nama restoran Cristiano. Oliva. Tapi disebabkan tu yang kita dapat ni tulis di Gorgonzola. So kita kena pergi sana juga cari. Betul, cari. Tengok keadaan dia macam mana. Keadaan internet tak ada. Macam mana ni? We are so thirsty and hungry. Thank you. We're looking for Italy Street. Yes. Yes. Work. I'll stay in the center. Non è la prima parallela, la seconda. Da qua, sinistra, diritto e ancora diritto e la seconda. No, non la prima, la seconda. Ok? Ok. Ciao. Korang berjaya juga. Tapi hati-hati, masa sedang pantas berjalan. Oh my God, thank you. Thank you so much. Oh my God. Nice to meet you. Is this the kid of a
Do you want this gorgonzola? Ice cream with gorgonzola? Or do you want this? And this for you. Oh, thank you. That's okay. Nice. Ciao. Hey, ciao. Hey, kurang! Andana! Oh, Aduh! Les parlamentos de Ardiabers de... Pila Cristiano Ronaldo. Aduh, hai dadak, kau dah dapat dah barang apa yang nak? Ni? Dah dapat dah? Dia dah kata bungkus macam nasi lemak ni. Tapi sebenarnya kau tahu kan yang kau kena balik ke sana balik? Itulah, kalau ikut masa mungkin tak tahu lah. Stres kan fikir masa kan? Sebab masa kau dah kurang dah. I'm sorry to tell you this. Minta maaf untuk bagi tahu kat kau orang benda ni. Oh, I know. Korang tak berjaya. Saya minta maaf, memang tak. Tak minta maaf sangat ya, sebab korang memang tak berjaya untuk episod kali ini. So, I'm so sorry to tell you. Tapi barang ni yang dibagi kali ini, tak apa, nanti kita makan sama-sama. Tak nak lah. Okey. Aku dah pergi jauh-jauh. Korang makan sama-sama. Okey, guys. Sampai di sini saja. Selamat pulang ke Malaysia. Yang penting sekali, walaupun korang tak menang, tapi korang dah dapat barang yang korang nak. Nak ambil lah. Tak ada, ini untuk korang. Inilah maruah kita. Yes. So, anyway, happy shopping for you. Yeah. Thank you. Untuk orang di Malaysia, walaupun kami tidak sempat bagi makan di sana, makanlah di sini. Makan di sini. Tapi tak apa. Yang penting saya suka cara korang. Sebab korang, even korang... Inilah makan depan kita orang. Walaupun dua-dua, apa, seorang karakter lain, seorang karakter lain, tapi tetap berjaya sampai ke tempat yang sepatutnya. Betul. Anyway, selamat pulang ke Malaysia dengan selamat. Okay, guys. Okay. Bye. Okey, itulah dia selesai sudah episod kita kali ini. Itulah, dalam pertandingan ada adat menang dan juga ada yang kalah. Dan juga terima kasih banyak-banyak pada anda di rumah kerana sudi menonton saya daripada awal sampai akhir. Dan kita akan bertemu lagi dalam rancangan Awak Kat Mana? Awak Kat Mana? Hanya di Astro Ria. Okey, saya cepat bertukar fikiran bila dapat clue yang pertama tu. Tak tahu pula macam kena pergi kedai yang bukan semua kedai aiskrim boleh pergi. Kena ada kedai yang sepatutnya kita pergi. Sebab Atu dah cakap dengan saya, beli RM5,000 terus. Saya cakap, no. Nanti tak dapat duit shopping. Penat ni bukan penat mencari aiskrim tu. Penat gelak ni. Jadi kau nak salahkan aku.